Boleh tak kita bercinta, bertujuan untuk kahwin? Jawabnya boleh. Tapi cara kita melunaskan cinta itu, nampak? Mereka perlukan pada perincian. Seperti boleh tak kita sayang pada seorang perempuan kerana kita nak kahwin pada dia? Jawabnya boleh. Tapi melunaskan rasa sayang itu sebelum kahwin, itu tak boleh. Kita nak kahwin bulan depan. Contohlah, 28 hari bulan 2, 2012. Sekarang ni tengah buat kira lah, duk tanya kasut saya berapa. Jadi sekarang ni kalau kita sayang ketunang kita tu haram tau. Jawapannya mudah je, tak haram. Betul tak? Sekarang ni kalau tak kahwin lagi bulan depan baru nak kahwin, kita rasa cinta pada tunang kita tu haram tau. Tak haram lah. Tapi oleh kerana rasa sayang, kerana cinta, kita pun erik waktu baik. Wagi dalam bolong air. Kita buat macam cerita Hindustan. Gogek-gogek-gogek main beli balang, main dalam air gitu. Maka waktu baru haram. Faham tak ni? Dah?